Tetapi ini kerja Allah SWT. Dan dia kata tu, maknanya Allah Ta'ala nak Anwar jadi Perdana Menteri. Betul. Sebab apa? Sebab Allah SWT nak bagi kepada rakyat Malaysia. Nah, kau Anwar Ibrahim, rakyat Malaysia yang masih tertanya-tanya kata dia ni betul ke tak betul, kalau dia jadi Perdana Menteri dia bagus. Nah, kau rakyat, kau tengok sendiri. 2 tahun 7 bulan 23 hari. Rakyat Malaysia hari ini baru sedar yang dia bukan seperti yang diharapkan. Dia bukan seperti hari ini kita menang, bukan seminggu, bukan 2 minggu, bukan 48 jam. Hari ini saya menang, minyak turun. Ada turun? Ada turun minyak? Tak ada.